lagi belum lagi. Geramnya macam mana? Belum nampak. Tengok mamanya, mamanya geram. Geram macam mana? Mama kasih tahu geramnya. Macam sana lah. Geram lagi, geram, geram. Macam mana geramnya? Geram lagi, sekali lagi. Pintar ya. Dadah, dadah. Dadahnya, dadahnya. Dadah. Dadah dulu, dadah dulu, dadah. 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 Kiss bye, kiss bye. Kiss bye. Lagi. Lagi, lagi. Kiss bye. Dadah. Dadah. Kiss bye lagi, kiss bye. Bagus, bagus lah macam itu. Orang dipoto. Lagi, lagi, lagi. Nggak boleh lah, bagus-bagus lah, ganteng. Azan, azan. Azan macam mana? Allah, Allah, Allah. Cepetlah.